group dynamics. Sorry, baru recording. Sorry. Thank you, Shaz. Okay, hi. Alright, so terima kasih kerana sudi meluangkan masa dengan kami petang Sabtu ni, okay, dalam rancangan memasak episod ke-15 Group Dynamics, okay. Tema kita hari ni sangat best, iaitu Bake Like a Pro, okay. Alright, so untuk sesi swapenize sekejap, nak berkenalan. Okay, audience kat sini, siapa yang first time tengok kita punya cooking show, boleh tulis saya, okay. The rest of you, kalau dah bukan first time, tak payah tulis apa-apa. Alright, okay, Karmiza, okay. Saya, okay, good. Okay, ramai eh. Okay, Amira, okay. Selamat datang semua, okay. So, alright, okay, so kita ramai newcomer juga hari ni, okay. Eh, macam kita bagi tahu, memasak. Okay, perkataan memasak tu, adakah satu perkataan yang best ataupun yang kurang enak didengar untuk semua mami kat luar ni? Macam memasak kategori yang sangat happy, macam kita rasa soul therapy untuk kita. Masuk dapur je kita berbunga-bunga, ataupun sebaliknya, kita rasa macam memasak ni satu benda yang leceh, yang remeh, okay? Macam nak kena sirik bontot masuk dapur, betul? Okay, honestly, Nang memang kategori number 2. Okay, Nang tak suka masak, right? Sebab kita bila memasak, kita nak kriteria yang elemen apa yang kita cari masa kita nak masak. Okay, sekarang ni kita tengok apa, what's important to you when cooking. Okay, ada 5 kriteria selalunya. Kita mesti nak yang jimat masa, jimat duit, jimat tenaga. Okay, lepas tu kita nak yang senang. Semua nak yang senang kan, tak nak susah-susah kan, buat apa nak susah kat dapur kan. And then kita nak makanan tu healthy. Okay, kita tak nak masuk letak aji banyak sangat, tak nak masuk preservatif, tak nak masuk apa-apa bahan pewarna yang tak bagus untuk keluarga kita. Okay, jadi 5 kriteria ni. Satu lagi, sorry, nak lupa, kreatif. Okay, maksudnya apa yang kreatif tu? Maksudnya kita tak naklah masak hari-hari benda yang sama kan, kita nak pelbagaikan menu. Tapi kadang-kadang kita faham macam mana zaman kita masak dulu. Bila kita buat ayam merah seminggu tu, tema kita semua ayam masak merah je. Cuma berlainan dia ialah besok, hari ni kita pakai pinggan warna pink, besok kita pakai pinggan warna biru. Okay, nak nampakkan kreatif kita kan, tak nak nampak macam sama je ayam masak merah kan. So kita nak mempelbagaikan menu, betul? Jadi bila memasak ni, 5 kriteria ni kita susah nak achieve tau. Kita susah nak dapatkan mesti bila kita masak cara lama kan, sebab kita potong bawang pun kita tumis, kita masak, kita basuh. Walaupun lepas kita hidangkan makanan kat family kita, dah best dah, dah cantik dah hidangan kita, cantik atas meja. Tapi kat belakang tu, dengan berkecah dapur, dengan kuali tak basuh kan, dengan pot-pot macam baru habis kenduri kan, orang cakap kan. Okay, jadi sebab tu memasak ni satu benda yang sangat remeh lah. Especially for me lah dulu, okay, kita tak suka masak. Tapi bila Thermomix ni datang, okay, dia dah berlabuh dekat kita punya hati, benda tu berubah. Okay, 180 degree kita berubah. Kita jadi suka masak. Kita happy sangat masuk dapur. Kenapa? Okay, kita cerita kenapa Thermomix ni jadi kita punya BFF, okay, kita punya penyelamat. Alright, so Thermomix, okay, semua orang dah tahu Thermomix ni apa. Okay, so ini ialah Thermomix. Dia ialah daripada German, okay. Memang world class German quality, okay. And software dia dalam ni kita pakai apps Cookido. Dia built by French programmer, okay. So memang dia ni mixed blend, okay, half German, half French, okay. Dia assemble and produce semua made in German. So apa yang korang dapat Thermomix kat rumah hari ni, all the way from German, okay. Dia tak melencong pergi China tau. Tu yang penting sekali. Okay, so Thermomix ni bernaung di bawah syarikat Vorwerk. Vorwerk ni dah lama sebenarnya, kita tak tahu, okay. Daripada 1883 lagi. So dia dah lebih 135 tahun dalam bisnes ni, okay. Vorwerk jual vacuum, perantau rumah lain lah, okay. Tapi pada tahun 1960, dia keluarkan blender Thermomix. Okay, yang paling kecil lah, VKM5 kan model dia kan. Okay, tahun 1960-an. Time tu zaman mak kita masih pakai lesung batu, pakai penggiling kat dapur kan. Tapi kat Jerman, diorang dah start pakai blender yang kecil, okay. So memang teknologi dia advance daripada kita, okay. So, kita dah berkenalan dengan Thermomix. So, kita nak panggil Thermomix ni apa? Okay, this is your personal kitchen assistant, kita panggil. Okay, kalau nak panggil dia bibik, Jerman pun boleh jugalah. Siar dia kan, jadi bibik kan.
Okay, kalau Nang, Nang suka panggil dia sous chef, pembantu chef, okay? You are the chef. Yang ini sous chef, pembantu dekat dapur, okay? Alright, so sekarang ni, kita tengok. Thermomix ni, dia all-in-one super kitchen, okay? Dia masuk dalam kategori world best kitchen appliances, alright? Okay. Now, kita pergi kepada jadual ni, okay? If you can see, yang ni Nang cakap tadi, daripada VKM5, blender biasa, dia evolve, dia bergerak bersama dengan teknologi. Okay, start daripada blender biasa je, dia upgrade, dia tambah speed, dia tambah heat, dia tambah untuk jadi food processor. Okay, sampai TM3300, macam 3310 bunyi dia, okay. 3300 ni, Thermomix dah masuk Malaysia, okay, tahun 1982. Okay, tahun tu kita lahir, okay, sampai sini born 82. Sebaya, okay, dengan Nang. So 1982 T3300 ni masuk. Okay, one of our customer share dengan kita, dia tunjuk gambar video, mak dia masih pakai 3300 ni kat dapur. So the blender tu usia dia 39 tahun tapi masih berfungsi dengan baik. So nampak tak brand Volvex ni macam mana? Okay, kita trusted. It's a trusted brand, okay? Super trusted brand. Okay, so dia akan evolve dengan teknologi lagi. Dia tambah baikkan lagi. Dia evolve, dia berkembang dengan teknologi. Sampailah TM6 pada tahun 2019. Okay, 2019 masuk Malaysia and boom, sale kat sini, okay? Semua orang kenal TM6 ni. Alright, so kita cakap tentang TM6 ni. Ada yang tanya, nanti akan ada lagi tak TM7? 7, 8, 9 kan? Jawapan jujur Nang cakap tak ada, okay? Sebab TM6 ni kita boleh panggil ultimate machine untuk Thermomix, okay? Diorang create ni lengkap, perfect, complete dan semua dalam ni. Software dia, you all boleh update semua function baru untuk masuk dalam software tu. Tak perlu extra cost, okay? Contoh macam kalau kita beli satu peralatan dapur biasa, bila kita nak upgradekan dia, kita nak okay, kita nak buat benda lain, kita kena beli peralatan lain, betul? Sebab peralatan yang kita beli first time tu tak boleh buat yang kita nak buat kan. Jadi kalau dengan Thermomix, you all boleh dapat benda tu sebab mesin yang join function dalam ni hanya 20 sahaja function. Okay, tahun ni dia masukkan function baru iaitu egg boiler. Alright, so kita update je dari software update which is free of charge. And then kita akan dapat semua function baru dalam ni. Tahun depan pun akan ada satu function baru akan masuk juga. Okay. Jadi dia you all bayar untuk satu harga mesin sekarang, tapi korang akan dapat additional function di masa akan depan, tapi dengan tanpa additional cost. Okay. So memang perfect untuk korang. Alright. So now kita nak discovering. Okay, sebelah belakang sikit. Alright, so Thermomix ni dia datang, dia kita panggil all-in-one function sebab satu Thermomix ni lengkap semua. Kita ada baromalik here, okay, untuk steam eh. This is a tray, baroma tray, okay, yang besar macam ni, tak baroma dish, okay, untuk you all steam. Okay, kita masak steam sekarang, kita letaknya dua tingkat tau. So memang sangat jimat space, you boleh masak dua layer sekaligus. Ikan kat bawah, atas letak sayur. Sekali jalan boleh siap. Okay, and then function yang ini. Kita panggil bowl. Dia buat daripada stainless aluminium, stainless steel, okay? And this is yang paling penting sekali. Kita panggil locking, lock system. Dia ni, Thermomix, dia didatangkan dengan automated locking system ni. Bila you are machine tengah jalan, you tak boleh buka. This is automated, okay? So, safety dia sangat tinggi. Tak adalah kita rasa macam nanti benda ni terkeluar terpercik kan, bila you all spin, dia cair dalam tu akan melimpah keluar terbuka kan, no. Okay, sebab dia auto lock. Dia tak akan buka selagi kita tak dial down button kat bawah ni. Alright. Sama juga dengan peralatan lain. Contoh dia create benda ni. Nampak simple, spatula. Tapi spatula ni, bila you all ada satu resipi yang akan minta untuk korang bantu kacau, you all boleh direct masuk dalam ni macam ni. Tapi dia punya blade ni takkan langgar. Dia punya spatula ni takkan langgar blade kat dalam ni. Dia dah ada stopper here. Okay, so you all jangan pakai spatula brand lain eh. Nak inclusive punya spatula ke, tak perlu. Thermomix datang dengan full accessories. So korang boleh pakai apa yang Thermomix provide. Okay, so now blade kat dalam ni, dia diciptakan dengan
Dua belah, tajam dan tumpul. Okey. Kalau belah tajam tu untuk kita kisar, untuk kita blend semua barang-barang dalam tu, air batu boleh blend, bawang yang nak so on jadi blender. Okey, the other one is side tumpul. Kita panggil blunt side of the blade. Okey. Blunt side tu bila kita nak masak untuk kacau. Okey, kita kacau-kacau kita akan pakai blunt side dia. So dia boleh pusing dua belah, clockwise and anti clockwise. Canggih kan mesin ni kan? Alright. Okey. Now, yang paling nak suka nak share ialah tentang motor dia. Motor made in German. Okay, motor dalam mesin ni, dia ialah kita panggil frictionless motor. Dia tak bergesing. Jadi bila tak ada geseran, dia tak menghasilkan haba. Sebab tu mesin ni, Thermomix ni boleh blend 8 jam straight buat fermentation, buat yogurt. Dia juga boleh buat ice cream. Okay, kadang-kadang kita try buat aiskrim dulu. Nang pakai blender biasa, okay? Kita ambil frozen fruit masuk dalam blend, masuk dalam blender kita, kita blend. Lama-lama dia jadi macam air jus, air buah. Kenapa? Sebab blender tu dia ada heat, okay? Bila ada pemanasan, dicairkan kita punya mixture dalam tu. Tak jadi, okay? So macam Thermomix ni, dia tak ada pemanasan, dia tak ada geseran, tak ada pemanasan. Sebab tu dia boleh jadi your ice cream maker juga, okay? Alright, so now kita tengok apa Thermomix boleh buat. Okay. Alright, one Thermomix does it all. Okay, maksudnya satu Thermomix ni equivalent to your 21 kitchen appliances kat dapur. Satu Thermomix ni je tapi bersamaan dengan 21 peralatan kat dapur. Okay, dia boleh jadi steamer. Dia boleh jadi you punya bread maker. Okay, dia boleh jadi you punya dough maker, blender, semua kat sini. Okay. So, you tak payah susah nak beli barang dapur banyak-banyak, susu banyak-banyak macam tu kan. Just perlukan satu Thermomix saja. So, bila tetamu datang rumah tengok, mana blender you? Thermomix. Okay. Mana you punya steamer? Boiler besar beli dekat pekalan kubur tu kan, besar gabak tu kan? No. Kita pakai Thermomix. Okay. Mana you punya mixer? Thermomix. Okay. Mana you punya rice cooker? Rice cooker also. Mana you punya rice cooker? Pandai, Thermomix juga. Okay, so all in one, 21 function, all in one. Semua Thermomix boleh buat, okay? So tak perlu lagi banyak-banyak barang kat dapur you all, boleh simpan, boleh jual, pre-love, okay? Alright, so now kita dah in love with Thermomix. Okay, so kita akan start dengan kita punya cooking show hari ni, okay? You all mesti tak sabar nak tengok kan? Okay, one of the good thing, bila join group kita, kita ada sesi macam ni. You all boleh dapat semua ilmu, timba ilmu sebanyak mungkin dengan kita punya in-house chef, okay? So hari ni kita ada 4 orang chef yang sangat bertauliah, sangat-sangat bagus eh. One of them dah siap buat bisnes lagi, okay? Buat cake. Alright, so senior kita Queen kat sini, okay? Queen of manual recipe. And kita ada Helly yang akan buat pavlova, okay? Belajar baik-baik, dengan betul-betul, sit down properly, jot down. Ilmu ni sangat berguna dan sangat mahal, okay? Alright, so langsung kita ada Syahira. Okay, Syahira akan buat butter cake eh? Dengan seorang lagi. I'm so sorry. Helly, Syahira, Queen dengan Afika. Yes, Afika. Okay, so now kita go to the first chef kita hari ini. Chef Afika. Okay. Chef Afika, are you ready? Good. Afika, you unmute, yeah? Kenapa Afika freeze kat situ? Afika unmute? Okay, you can start now, Afika. Oh, hilang terus. Mana sis Afika? Okay, alright, you can start now, Afika. Bagi satu minit, ada technical problem sikit. Okay, assalamualaikum. Dengar ke? Dengar. Okay, dengar. Loud and clear. Okay.
Ya, alhamdulillah. Selamat petang, Les. Selamat berhujung minggu. Okay, hari ini insyaAllah kita akan buat profiterol atau nama lain dia cream puff lah untuk yang kita selalu dengar cream puff. Sorry, ada anak sekali. Okay, tadi masa Nang tengah cakap, so Afika dah start melting the butter. Sini boleh tengok Afika melting the butter. So kalau sebelum ada thermomix, nak melt butter ni kita kena guna dapur. Kena guna periuk kan. So sekarang tak perlu lagi, terus dia melt butter dalam mixing bowl. Then next step, kita letak flour 120 gram. Okay, tak risau sebab tepung ni boleh tak simbang je. Boleh terus timbang 120 ya. Okay. Buka cookie dough, dia bestnya cookie dough ni sebab dia akan bagi tahu lah, contoh macam sekarang ni Afika cakap tak perlu guna measuring cup. So just buka measuring cup and then set. Yes. Dalam 2 minit siap kita punya butter. Okay, dah pun siap. Tunggu sekejap. Then, okay, ni dah siap dah butter. Kalau tak, kita kena kacau laju-laju dekat atas dapur. Dekat suara laju-laju atas dapur kan. And then, okay, selalunya kalau kita sebelum ni pernah buat cream puff, bila dah campur butter dengan tepung, kita kena kacau laju-laju sebab kita kena make sure yang tak ada tepung pun yang tertinggal sebati dengan butter. But then dengan adanya thermomix hanya 2 minit dah siap dah. Okay, kita punya ni. Dan kita kena allow to cool sebab bila next step ni kita akan letakkan butter, kita akan letakkan telur. Jadi kita takut tadi masa kita panaskan ni kita gunakan 100 degree. So bila kita terus letak telur nanti telur tu akan masak. Maksudnya sebab function telur dekat dalam kita punya choux pastry ni adalah leavening agent sebab kita tak gunakan any chemical macam penaik ke apa ke. So jadinya penting untuk kita set aside dulu dalam 10 minit bagi dia sejuk sikit dulu sebelum kita masukkan telur lah. So dalam masa kita tengah sejukkan kita punya dough ni tadi, kita boleh setkan siap-siap kita punya baking tray. Boleh alaskan siap-siap dengan kita punya parchment paper. And then kita boleh oven tak dekat sini lah. Kita boleh terus panaskan oven dalam 200 degrees. Tapi oven ni based on kita punya capacity oven. So contoh kalau kita ada oven kecil, kita kena suit dengan kita punya oven capacity lah. Maksudnya 200 tu tetap terlalu tinggi untuk cream puff kita masak. So lagi satu tips untuk dapatkan fluffy cream puff ni, oven tu kita kena preheat. Maksudnya dekat sini preheat dulu sebab kalau kita tak preheat, kita letak nanti dia tak akan naik cantik. Lepas tu lagi satu, kita kena preheat oven tu lama. Tak macam selalu. Macam kalau kita baking cake ke apa 15 minit pre-bake tu dah cukup. Tapi dengan thermomix, dengan thermomix pula,
dengan cream puff, kita just kena panaskan dalam 30 minutes macam tu kalau kita nak dapatkan fluffy cream puff lah. Ha, itu antara tipsnya. Okay. Dan yang bestnya pasal Thermomix ni, kalau kat sini ada bakers ke apa, kalau tak kita perlukan satu timbang. Lepas tu, bila kita dah masak atas stove, kita kena transfer pula dalam mixer. Kita guna-guna paddle, lepas tu kena beat lagi apa semua kan. So mas, memang banyaklah perkakas nak guna. Jadinya leceh. Dan ramai mamis ke ataupun isteri-isteri yang suka nak buat. Tapi bila fikir nak kena kemas tu, ya Allah kan, azabnya nak lepas tu memang makan sedap kan. So dengan ada Thermomix ni, tak perlukan banyak perkakas. Just satu mixing bowl ni je cukup. Dan tak perlu paddle ke apa pun, tak perlu. Thermomix ni juga best dia sebab dia ada built-in weighing scale. Dia punya weighing scale ni memang accuracy dia up to 1 gram. Maksudnya sebelum kita nak apa nak timbang ke apa, kita just stir je and then kita just mix je di atas ni. So tak perlu lagi nak ambil timbang, lepas tu nak ada bekas nak timbang gula lah nak apa kan. So tak perlu lagi. So memang sangat versatile Thermomix ni. And then the best part, lifestyle, dia suit everyone punya lifestyle. Contohnya kalau kita ada anak, kita boleh buat makanan anak dalam ni juga. Dan kalau kita nak diet, contohnya kita nak pagi-pagi nak buat lemonade kan, just pulas je button Thermomix ni, 6 saat je dah siap kita punya lemonade. Tak perlu lagi slow juicer, sebab slow juicer ni memang compartment dia memang banyak. Nak apa, compartment ni tu kita nak satukan dulu lah apa, lepas tu nak basuh pula fikir kan, memang leceh. So just masukkan lemon, pusing 6 saat, settle. So memang wow lah, sesuai sangat untuk semua. So untuk yang diet keto ke, babies ke, orang tua pun buat wajib, buat dodol pun boleh. Okay, guna Thermomix ni memang dia sangat sesuai untuk semua. Dan ada orang juga guna Thermomix ni untuk buat makanan pets dia orang, kucing dan sebagainya. Okay, so kita punya dough ni pun dah dah sejuk. So kita boleh tengok sebenarnya bila kita letak dekat sini, kita boleh tengok Thermomix akan tunjukkan dah berapa Celsius sekarang. So dekat sini 65 Celsius. Okay, kita tutup. Sekarang kita nak move on to next step, letak telur. Yeah. Okay, tadi kita dah preheat oven, dah siapkan kita punya ring and then kita akan turn the speed. Okay. Okay, while turning the speed ni, kita akan ambil telur, telur 3 biji and then ni ke? Ni. Ni. Sebab aku sayang. Ni. Sebab aku sayang. Okay, kita dah siap kita punya butter. Okay,
antara tips untuk dapatkan butter yang cantik tu, bila kita punya butter tu shining, maksudnya itu dah kira okey lah maksudnya. And then kita nak bagi tips untuk apa? Piping bag ni kita kena cari yang ada bintik-bintik banyak ni, so dia susah untuk kita buka kan. Selalu kita tekan kan, kuat-kuat sangat gerang apa, and then dah berterabur kan. So cari yang ni, and then aku suka double the piping bag supaya dia lebih selamat. And then kita boleh tuang lah. Okay kakak, kejap. Ni Mas dah tuang. Side. Then you boleh guna kalau tak pandai ikat ke apa, you boleh guna clip ni je. And then ikat. Okay. To cut it short. Since apa baking ni lama, aku dah siapkan yang dah siap cream puff yang dah siap. Sorry sebab anak pencuan juga tadi dia tidur je sebenarnya. Okay, kita sebab Afika nak makan cream puff profiterole ni, boleh makan dengan any sweet thing, kaya ke, custard ke, semua boleh. So hari ni Afika nak makan dengan tadi Afika ada buat ice cream. Okay, dengan Thermomix juga boleh buat ice cream. Just scoop the ice cream. Scoop the ice cream and letak je dekat atas. Dekat dalam. Kita just cut. Cut them. Antara tips juga yang kebetulan Afika ingat yang nak buat cream puff ni. Bila kita dapat rongga kat dalam cream puff tu, it's just nice lah. Okay, and then the kita letak ice cream and then kita letak ice cream and then kita boleh garnishkan dia atau topkan dia dengan coklat. Tadi aku dah buat coklat sauce ni. Okay, basically step buat cream puff ni tak terhenti dekat sini je. Profiteroles kan, kalau nak cari profiteroles, dia ada juga coklat sauce. Coklat sauce dia ada teknik dia lah. After this, you just tekan next je. And then selalunya aku akan guna coklat. Boleh juga guna coklat selebar ataupun kalau tak suka sangat dark coklat, boleh guna milk coklat. And then guna milk, aku selalunya guna full cream milk. Okay, and then bestnya Thermomix ni dalam 4 minit je dah siap dah kita punya double boy coklat tadi. Bayangkan kalau dekat atas stove kan, kita tak boleh lari-lari menyambil orang panggil. Tapi dengan ada Thermomix ni kita boleh tinggal je. Sebab kalau dekat atas dapur, kita takut dia keras lah, air termasuk dalam kita punya chocolate sauce kan. But then ni hasil dia tadi. And then boleh, kalau nak hidang boleh ambil macam tu. Buat macam tu lah. So you can enjoy your profiteroles dalam masa yang sangat singkat ni, sebab kita singkatkan masa bakar. Masa bakar tadi dalam 30 minit, 25 to 30 minit macam tu. Dan ice cream kita boleh buat malam sebelum tu, kita boleh buat. And then dah dapat dia punya
Dah buat dia punya choux pastry, you can buat dia punya chocolate sauce, and then yes, you can enjoy your Saturday dengan profiteroles. Thank you. Okay, thank you Chef Afika. Memang sedap sangat. Tapi sis tak pandai sebut lah profiteroles ya. Dengan macam profit, okay. So now, kita move on to the next chef. Kita tunggu Chef Queen. Ready now? Okay. Assalamualaikum. Selamat petang. Okay, saya Queenie, panggil Kak Queen pun tak apa. Okay, sehari ni kita nak buat apa? Seperti biasalah, kita akan cooking hari ni. Sehari ni kita buat roti sausage. Okay, tapi roti sausage ni sebenarnya you all boleh pelbagaikan. Kejap lagi saya tunjuk hasil dia, macam bakery dalam rumah saya. Okay, so sebenarnya senang saja. Nak buat dia pun tak berapa lama, tak lama. Okay, so dekat fridge saya ada susu ni saja. Kita belasah je, pakai je apa yang ada. Kalau tak ada susu, you all boleh bancu susu tepung anak pun boleh. Jangan risau. Okay, so kita yang buat dia mesti jadi, insyaAllah. Okay, so yang mula-mula sekali, kita masukkan susu dalam 250, okey. Sekitar 250. Kalau terlebih sikit pun tak apa. Janganlah rigid sangat. Okey. Okey, 251. And then dia lupa pula. Jap, ambil penuh. Chef kita yang seorang ni suka lari-lari. Suka lari-lari kan? Okay, so masukkan telur. Hari ni tak ada bubuk kat mangkuk lah. Bubuk dia terus kat sini. Okay, sebiji je. Dah risau. And then yeast dalam 7 gram. Okay, petekan. Yes ni kalau kita tuang, dia memang tak gerak sikit-sikit tu. Tapi you all kena tunggu lama sikit. Nanti dia akan bergerak. Okay. Tak cukup. Mana yeast saya? Okay. Tambah sikit lagi. So dough ni sangat senang nak handle dan juga nak bentuk. Jadi tak adalah you all risau dia melekat ke, sebab roti sebenarnya bila you all dah, bila kita dah habis uli sebenarnya, bila kita touch dia dan dia tergelam, itu maksud dia kita dapat perfect texture untuk yang dah diuli. Okay, so senang nak tengok macam tu. Kejap lagi saya tunjuk macam mana texture dia. Okay, so gula dalam 400 banyaknya. Okey, gula dalam 45 gram sahaja. Okey, nak guna brown sugar pun boleh, tak ada masalah. Okay, nak kurangkan gula ni pun boleh, tak ada masalah, sebabnya gula ni sebenarnya adalah salah satu bahan yang perlu ada untuk digunakan kalau kita nak aktifkan gas. Yes. Okay. So yeast ni makanan dia adalah gula. So, kalau tak ada gula dia memang tak kembang. Okay. Okay, so kita akan aktifkan dia dalam 2 minit sahaja. Okay, 2 minit. Suhu 30 darjah Celsius and then speed 2. Okay. So untuk pengetahuan you all, kalau manually kita nak aktifkan yeast ni secara manual, kadang-kadang ambil masa 10 hingga 15 minit.
Okay. Dan juga kadang-kadang ada yang tak jadi, tak kembang. Okay. Sebab keadaan persekitaran kita main peranan. Okay. Suhu dekat rumah mungkin berbeza dekat luar. So, kadang-kadang yeast tu lambat naik ataupun yeast dah rosak. So, tapi menggunakan Thermomix ni. Okay, menggunakan Thermomix ni, insyaAllah kita akan guna suhu yang betul. Okay, suhu yang betul untuk aktifkan yeast adalah daripada suhu 32 sehingga 40 darjah Celsius. Okay, so the right yang selalu kita guna untuk dalam Thermomix adalah 37 darjah Celsius ikut suhu badannya. So sebenarnya kita tak perlu tunggu lama pun kalau guna Thermomix ni. Rather than kita buat manual, kena tunggu, kena tengok dia. Kena tengok dia, dia dah kembang ke belum. Okay, kejap lagi ada yang kembang semangkuk, melimpah-limpah ke tak. Okay, so kalau dengan Thermomix, jangan risau. Bubur je dalam tu, campak-campak, insyaAllah kita dapat texture yang betul dan roti kita pun akan naik dengan cantik. Okay. So ha, tengok membebel-bebel ni ada 15 second saja lagi. Kejap saja. Ha, lepas tu boleh pula. Ha, ni macam best friend saya lah ni kat dapur. Ha, macam ni kan. So nak tunggu dia. Kejap lagi dia bunyi-bunyi. Ha, okay. Ha, baru cakap. So you press saja. Ha, okay. So saya nak tunjuk kat you all. So inilah, oh tak nampak, kita kena turunkan. Ha, nampak tak? Ini adalah texture yang betul apabila yeast telah diaktifkan guna suhu yang perfect. Okay, so seterusnya, sebab dia punya resepi tu dah ada kat kepala kan. Saya punya tepung roti tadi dah habis. So berlari kejap, saya ke sebelah lari. Lari dekat kedai bakery depan tu, pergilah beli tepung roti. Saya punya tepung gandum ada tapi saya tak suka yang tu sebab asyik saya beli capau. Apa? Cao apa? Sau. Ah, saya tak berapa suka yang tu. Saya selalu beli yang jenama Pak Izzal. Okay, so tepung 450. Okay. Paling best, saya paling suka sebab Thermomix ni ada built-in skill. Okay, ha, pergi tuang je. Tuang 450 gram. Ha, ni kita main campak-campak ni. Macam dulu kat dulu-dulu, kita main pondok-pondok kan. Sekarang ni kita main pondok-pondok tapi moden sikit. Okey, dah cukup lah. Dah lebih sikit je, tak apa lah. Okay. And then, tambah sikit garam. Tapi, tips daripada Queen, sekiranya you are, sebab kejap lagi kita nak masukkan butter, kalau butter yang you guna adalah salted, tak perlu masuk garam. Okey, nanti dia double masih. Okey, tapi kalau you guna unsalted butter, okey, so kalau unsalted butter, abu pula garam. Sebenarnya saya pun pakai macam masin sikit tapi tak apalah, bubur sikit, secubit masin. Ha, lepas dah bubur tu, kita bagilah dia kerja uli-menguli. Ha, kita bagi dia 3 minit saja uli. Okay, and then you all jangan risau kalau uli ni memang Thermomix ni dia bergoyang sikit, gegegar. Sebab sebenarnya dia happy tau. Dia happy. You also dia bekerja. Okay? Ah, nampak tu dia bekerja tak? So, kejap lagi sebenarnya saya nak improvise. Saya buat roti sausage sikit dan juga saya buat roti chicken frost. Okay? Ha, tadi saya pergi bakery, saya jumpa. Jadi, tu yang terfikir. Okay, saya buat chicken frost. Saya beli yang ready sebab
tak terfikir, jadi saya tak buatlah. Saya beli je kat bakery. Ini harga dia RM9. Okey, harga RM250. So kejap ni saya akan tunjuk macam mana nak buat chicken floss ni dekat atas roti. Okey. Best kan? So sebenarnya dough ni saya selalu guna untuk buat loaf. Okey, ataupun buat roti boy. Segala-galanya memang guna dough ni je sebab senang dan dia lembut. Dan yang saya paling suka adalah resepi ni sebab you simpan roti ni 2-3 hari pun dia still lembut. Kalau nak lembut lagi, you panaskan dia dekat oven tadi. Memang insyaAllah dia akan sedap. Seperti macam baru kita bake. Okay? Okay. So, sementara dia tunggu tu, saya nak cerita sikit tentang kebaikan, beberapa kebaikan faedah kalau kita ada termix. Okay? You all dengar tak? Dia bising lah, geng-geng goyang. Okay. So, selain uli untuk dapat perfect, sebenarnya banyak lagi function untuk mix. So, kita boleh buat layer kalau kita orang suka atas boleh steam, bawah boleh masak lain, and then yang steam tu ada dua lah. Okay, so itu paling best. Terima kasih. Okay. So dah settle tu. Last step adalah untuk masukkan butter. Eh. So butter, kalau tak ada butter kat rumah, janganlah rasa tak jadilah nak buat. Jangan risau. Saya punya prinsip macam ni je. Kalau tak ada butter, boleh guna margarin. Okay, tak ada masalah. Kalau tak ada tepung roti, guna saja tepung kandung biasa. Okey. So, mana saya punya ni. Saya nak bagi satu lagi tips. Roti sausage. Okey. Kalau you all tak boleh goyang. Okey. Tips supaya sausage you all tak berkedut-kedut. Okey, ada saya tahu, ada yang ramai mesej saya tanya kenapa saya punya roti sosis macam ni and then sosis dia kecut kat dalam. Okey, dia daripada saiz yang biasa tu dia dah jadi kecut. Okey, kalau you all tak nak kecut sebenarnya, you all boleh goreng ataupun boleh rebus. Ha, ni saya dah rebus. Okey, so dia rebus, dia jadi macam ni. So insyaAllah dia tak akan kecut lah. Ha, cara nak rebus, terpulang lah. You all nak steam pun boleh, tak ada masalah. Tapi cara saya yang cepat adalah bekas ni saya bubur air sampai tenggelam and then saya bubur dekat microwave saja 2 minit. Settle. Lepas tu saya buang air, okey dapatlah texture macam ni. Okey, banyak tu cerita dia. Nampak tak? Okey, ini texture yang telah diuli selama 3 minit. Okey. And then kita akan tambahkan kenapa pelik-pelik pula? Okay. So kita tambahkan butter dalam 60 gram. Okay, 60 gram. Kurang sikit tak apa, lebih sikit tak apa. Jangan banyak sangat nanti you all punya ni macam dia lembik sikit. Mengkok kau begini. Okay. Cukup. Saya settle. Kita sambung uli sikit. Sebenarnya nak guna butter tu supaya kita punya dough tu dia elastik tau. Okay. So kita tambah masa ni dia akan bergegar-gegar lagi kuat sebab dia dah form ball. You all jaga tepi je. Tapi bawah termix tu dia ada dia ada apa pelekat tu. Okay.
Okey, kejap saya. Okey, kejap lagi saya tunjuk macam mana nak undi ni. Okey. Okey, sekali dia in between tu Queen akan stop sekejap macam sini. Queen akan stop sebabkan kadang-kadang boleh sambung. Kadang-kadang you nampak tak butter tu dia kat atas ataupun yang ni kat tepi-tepi ni. So, sebab tu saya akan berhenti separuh jalan. Okay, scrap down dia, bubur je dekat door tu. Okay, ha. Lepas tu, sambung je. Jangan risau untuk bereksperimen. Benda ni memang mengajar kita untuk bereksperimen. So, okay. Boleh buat macam-macam. So, you want to try it? Dua yang ada sebenarnya you boleh pelbagaikan bahan sesuai itu. Kalau nak buat perisa pandan pun boleh ganti dengan santan, dengan air pandan pun boleh ganti. Okay. Sementara dia tunggu uli tu, saya tunjuk. Okay, saya tunjukkan macam mana nak buat untuk topping chicken floss. Yeah? So chicken floss sebenarnya senang saja. Topping dia kita gunakan mayonis. Mayonis ni bubur apa je. Sabar-sabar. Okey, lepas tu tambah sedikit susu pekat manis. Okay. Susu pekat manis ni terpulang kepada you. Kalau nak banyak, kalau rasa nak manis lah. Kalau tak, biasa buat sekarang yang satu one tablespoon saja. Okay. Tapi tong-tong saja. Nak bagi rasa lemak-lemak saja. Okay, so dah siap dah. So mayonis tadi, mayonis tadi ni tak nampak. Okay, mayonis ni dengan susu pekat tadi you all kacau. Kacau bagi sebati. Okay. Okay, so dah siap. Kejap lagi saya akan masuk dalam piping bag untuk senang saya nak pipe ke atas roti. Okay, so sekarang ni saya nak tunjukkan roti kita dah siap. Hello. Tadadang. Okay. Okay. So, satu lagi petua tips. Okay. Selagi lepas kneading, sebab boni dia ada rasa panas-panas sikit. Okay. So, kalau you all nak rehatkan dough you all dengan cepat, rehatkan dalam boni. Okay. So, Queen selalu bila lepas kneading, tutup saja dia. Okay. Tutup dia macam tu. Biar dia dalam 10 minit. So dough yang ni proofing time dia sekejap saja, dalam 10 minit. Tak perlu tunggu lama-lama. Okay. Tisu. Okay. So kita lap dulu. Okay, anggaplah sudah 10 minit. Okay,
So you all keluarkan saja. Nak keluarkan roti pun, tengok roti lah. Tak payah tengok saya. Okay. So you all keluarkan saja. Nampak tak saya tarik je ni. Sama ada you tarik keluar ataupun you buka blade. Buka blade macam mana? Dah ajar kan? Pusing, buka. Okay. So keluarkan. So yang ini, gunalah spatula. Saya suka guna spatula kecil sebab dia boleh masuk kat celah-celah tu. Okay. Sebenarnya dia senang saja nak keluar daripada ni. Tak ada masalah. Okay. Seperti biasalah. Tugas basuh-membasuh serah kepada yang pakar. Okay. Inilah pakar dia. So, nak tunjuk ni. Okay, nampak kan? So, bila macam ni, you all... Okay, macam saya cakap tadi, macam mana nak tengok dough kita dah ready. Dough yang cantik. Okay. So, bila you all dah buat form macam ni, you all picit. Kan? Dia dah tak melekat kan? Ni dough ni memang bagus lah. Cik puji sendiri. Okay. So, mana? Okay. So, saya akan bahagikan. You all bahagikan. Dough ni boleh dapat dalam 16. Okay. Potong dia tak apa, jangan risau. Sebabnya saya nak timbang. Nak dough yang cantik, you all kena timbang. Biar sama. Tengok dough dia best kan? Lembut je. Tak nampak tu. Saya suka sebab dia lembut. Okay. Hasanah nak bentuk. So, saya akan timbang dalam 54 gram. Tak cukup. Cuit sikit kat sini. Bubu kat situ. Okay. So, you all bulatkan. Okay. So, yang ini 54. Okay. Lebih kurang lah. Okay. So you all just tengok, senang sikit, senang sangat nak bentuk roti ni. You all jangan risau. Bereksperimen lah. Tak ada masalah. Okay. Okay. Saya timbang lah, cepat sikit. Kalau guna skill lain, banyak lagi perkakasan yang you all kena keluarkan. So kalau guna ni, senang sekali, semua guna sekali kat sini je. Basuh pun senang. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Mengurangkan. Sebabnya saya dah guna tadi sausage tu. So ada balance. Okay. Ada balance. So, nanti saya tunjuk macam mana. A simple roti sausage. You all boleh buat macam-macam bentuk. Saya punya roti tadi dah terhangit. Tapi hangit sedap je kan roti? Okay. So, yang ni yang lebih ni. You all nak tahu tak saya nak buat apa? Saya sebenarnya... nak buat dia roti buku. Okay. Okay. Saya gulung dia sekejap. Bagi dia rest kat sini. Okay. So saya tunjuk untuk buat roti sausage. Okay. Lepas dah bagikan tu, you all kulit aja dia. Kulitkan aja.
Tak perlu tebal sangat, tak perlu nipis sangat. So ambil pisau ataupun pizza cutter tu, saya tak tahu dah kat mana pizza cutter saya. Kat rumah saya ni ada kanak-kanak riang yang suka keluar-keluarkan barang mak dia. Okay, so you potong je. Ini cara simple lah. Kalau you nak yang susah sikit boleh. Yang kita pintal tu. Okay, so yang ini you all letak sini. Okay, so gulung. Ha, so nampak macam tak cantik kan? Korang ambil lah pisau, potong. Ha, macam tu je. Okay, tak nampak. Okay, so buat je. Dough ni dia kalau lagi rest dia memang lagi lembut lah. Okay, so senang sikit. Saya pakai belakang pisau tau, sebab kalau saya pakai ni kan tertoreh saya punya mat ni. Sayang mat ni. Kalau nak beli sekarang pun tak ada stok. Okay, so kita gulung saja. Siap. Okay, ha, itu salah sedikit sebanyak kalau nak buat roti sausage. Okay, roti ni you all sebenarnya boleh buat roti inti. Saya nak tunjuk you all buat inti. Okay, nak buat roti boy pun boleh, tak ada masalah. Okay, biarkan dia mengelembung kat tengah ni. Ha, sebab nanti dia akan tolak inti tu. Okay? Siapa ambil inti saya? Ada orang colik saya punya inti. Anak saya lah ni. Makanlah dia. Okay, dia jumpa, dia jumpa. Dia pergi sorok kat bawah. Okay? So, saya ada ready made red bean. You all kita pintar je. Okay, bubuk kat sini. Okay. And then bungkus je. You all nak bungkus, you all boleh buat macam pau tu. Ha, okay. So you pintar. Okay. Ha, so dah siap lah. Boleh golek dia sikit kat tapak tangan. Okay. Okay. Ha, dah siap. Okay, so itu cara dough. Tapi sebenarnya saya dah siap, dah saya nak tunjukkan. Ta-da! Dah siap pakai. Okay, ni dah siap ni. Saya buat macam-macam ni. Okay. Tapi saya dah tunjuk untuk floss tadi, chicken floss ya. Okay, kejap saya letak tepi dulu. Okay, chicken floss tadi saya cuma panjang-panjangkan sahaja roti ni. Buat macam bun. Nampak tak? Okay. So tadi saya dah buat saya dah buat dia punya topping kan. Okay, so masukkan topping ni dekat punching bag. Senang sikit kita nak fight. Okay. Fungsi dia apa? Fungsi dia mayonis dengan susu ni sebenarnya dia adalah agen pelekat. Okay. Contohnya kalau you all nak letak apa-apa topping macam chicken floss, tapi you all nak ada rasa, gunalah mayonis dan juga susu pekat. Okay. So kita gunting ujung dia. So roti ni, you all just pipe aja. Nak sapu pun boleh, tak ada masalah. Tak ada sapu marah you all. Okay? Nak bubu banyak-banyak pun tak apa. Nak bubu sikit pun tak apa.
Kejap lagi saya nak buka kedai kat tepi lah, tepi rumah. Siapa nak beli? Okay. Sebab tu saya suka guna piping bag. You all boleh pipekan aja. Macam ni. Okay. Kita pipekan dulu ya. Buat kerja pengkhususan dulu. Pipe dulu. Okay. Dah settle. Kejap je kan. Okay. So lepas tu, kita ambil chicken sauce yang beli tadi. Okay. You all nak buat boleh tau. Saya pernah nak, ada customer saya yang buat chicken sauce ni. Saya lupa pula kan. Tapi dia kata dia ambil resepi daripada daripada Thermomix community dia kata. So you all boleh lah. Okay. Ni anak saya suka ni tau, sauce ni. So you all dah buat ni. Just bubu je kat atas dia. Wah, bakery saya dah siap. Okay, you all boleh bubu banyak-banyak. Buka sikit. Cerai-cerai dia. Okay. Agak saya nanti dia makan dia punya chicken floss ni dulu. Roti dia kemudian ataupun roti dia dia subkon kat mak dia. Itulah mak dengan bapak ni selalu jadi DBKL tau. Tukar ambil makanan anak-anak. Kan? Okay. So you all boleh tambah sikit lagi. Nak bubu banyak-banyak pun tak apa, suka hati you all sebab you, kita yang nak makan kan. So kadang-kadang dekat luar sana kita pun tak tahu ingredient dia apa. So kalau cuma hari ni saya beli sendirilah chicken floss ni. Okay. Tak ada pula perisa tom yum. Tom yum pun sedap juga dia punya perisa. So ambil yang original lah. Dah siap ada roti saya yang semen-men tu. Okay. Lepas tu yang siap lagi ni. Nampak tak? Kejap saya punya, saya susu roti saya. Okay. Macam-macam jenis roti lah ni. Siapa dekat main datang. Okay. So dah siap dah. Satu dough, satu jenis dough tapi boleh buat pelbagai perisa, bentuk dan sebagainya. Sahaja je nak bagi you all jealous. Nampak? Nampak? Wah, bestnya. Okay, boleh pass to next chef. Okay, tu dia. Queen eh. Okay, siapa nak pergi rumah Queen, PM Nang alamat dia. Nanti Nang hantar alamat rumah Queen eh. Kita boleh makan. Alright, now next chef kita go to Helly. Okey, assalamualaikum. Dengar? Dengar. Assalamualaikum. Okey, waalaikumsalam. Hari ini nak buat pavlova. So diperlukan gula icing. So saya tak ada gula icing, so kita akan icingkan dia dalam Thermomix. Okey. Masukkan. Allahuakbar. Tolong unmute, unmute Queen. Dah. Boleh dengar eh? Okey, ni cuba dah siap. Tak payah beli kat kedai. Siap. So kita transfer kat sini. Tepuk-tepuk.
Okay, next kita nak letak egg white. Okay, letak egg white. Cream. Okay, ini 8 biji egg white. Dalam cookie dough ni dah ada resepi. So kalau orang kata tak reti buat tu memang terjadi reti juga. Kita masukkan egg white dalam ni. Kita ikut dia setiap apa semua dia buat. Dia suruh. Okay, next, next. Dia suruh tutup. Dia tutup. Tak ada arahan juga, tak tahu lah. Lepas tu dia suruh pusing, kita pusing. Silap. Saya lupa letak butterfly wish. Okay. Butterfly wish ni kita letak di antara apa belan dengan tajam. Yang kat tinggi sekali ni belit ni. Okay. Okay. So sikit dia adalah tak nampak lah kat sini. Okay, set. Ha, oh betul. Okay, masuk set egg white. Cream of tartar sikit. Okay. Lepas tu masukkan. Okay, kalau kita letak butterfly wish tu, dia punya speed tak boleh lebih pada 4. So dia chill-chill saja. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi tak baca bismillah. Okey. Okey, kalau kita pergi beli kat kedai Pavlova ni berapa ringgit? Satu slice saja dah RM18. Macam saya family of 6 dah berapa? Lepas tu untuk saya berdiet. Jadi saya tak pakai sugar, saya pakai erythritol ataupun lakanto. Lakanto tu kita makan dia tak jadi, dia zero calorie. Zero calorie maksudnya kononnya sehat lah. Kan konon memang sehat. Memang sehat. Okay. So apa nama, tengok tak powerfulnya Thermomix ni. Sampai gula tadi hancur tu tak sampai 15 second. Dah boleh jadi halus macam ni. Dah halus macam ni. So tak payah beli icing sugar pun sebenarnya, tak payah stock up. Nak pakai, boleh sekarang. Kadang-kadang kalau kita beli yang dah grind siap-siap, dia akan jadi keras. Yang dia keras kan, nak pakai dia jadi keras lah. Yang ni tak payah memazing. Okay. Lepas tu, tips untuk buat pavlova. Bowl dia kena kering, tak berminyak. Dan tak boleh ada telur kuning. Itu tak aci. Kalau telur kuning dia takkan nak jadi, kukul tu dia tak jadi naik. Dia tak jadi naik. So kalau kita nak pecahkan satu-satu dalam bekas ni, jangan pecahkan semua 8-8 sekali dalam ni. Kena sabar sikit lah. Pecah satu, transfer. Pecah satu, transfer. Pecah satu, transfer. Eh? Kena sabar sikit lah. Okay. Lepas tu gula ni, dalam ni dia tulis 350. So kita boleh kurangkan ke 80%. Kalau kita pakai gula. Pakai lakanto pun saya kurangkan ke 80%. Supaya dia tak terlalu manis. So, yang krim atas dia nanti, saya tak letak sugar. And then pemilihan buah pula nanti kat atas tu, kita cari buah yang boleh balancekan rasa manis tu. Macam strawberry. Saya sebenarnya suka letak passion fruit, markisa. Markisa tu kan dia masam. Jadi makan dengan pavlova tu dia macam ngam sangat. Ngam sangat. Ini resepi pavlova ni yang saya dah buat. Pagi tadi saya dah buat dah. Yang saya buat ni memang apa, dekat dalam dia macam marshmallow. Macam marshmallow, betul. Macam marshmallow. Anak-anak saya pun dah tak panggil pavlova. Dia panggil marshmallow je benda ni.
Sekarang dia kacau 5 minit. Okey. Dia akan habis dalam 5 minit. Kita nampak gopu apa egg white tu. Bayangkan kalau kita buat dapur kita biasa. Confirm mengecik lah kat tepi ni. Boleh pakai macam ni. Confirm lah bergepung-gepung lah. Kan? So satu benda yang saya jadi malas nak baking sebab nak clean up. Sebab nak clean up. Anak saya nak suruh buat cupcakes ke, pavlova ni bagilah dia kan. Mengecik-ngecik, kecil-kecil-kecil-kecil-kecil kat tepi kan. Lepas tu bila dia baca pemula, lap-lap, dia sticky. Dia sticky, dia melekit. Jadi dengan itu saya malas nak buat. Dah berapa malas saya tak buat ni, baru dapat Thermomix ni. Last week, baru saya tak buat ni. Lebih malas lah. Okay. Lagi satu saya nak sembang pasal Thermomix ni. Dia all in one. Saya dulu skeptical juga sebab saya ni pandai masak. Taklah pandai, kita tahu masak lah, tahu resepi, tahu masak. Pernah masak nasi yang 5 kilo, 10 kilo dulu kan. Jadi saya macam kenapa nak perlukan Thermomix. Tapi bila PKP, penat. Penat, pagi masak, tengah hari masak, malam masak. Sebab kalau saya masak sekali pun, sekali periuk besar pun, kamu habis. Sebab PKP tak tahu macam mana dia orang energi makan tu. Lepas tu, saya jadi penat. Jangan tak hidup. Kerja apa sebenarnya duduk kat dapur cuci. Dapur cuci mop. Itu je ke? Dia macam, macam mana ni? Wah, kena. Saya tak minta pun tengok dia sini. Saya cuma cakap. Tengok, saya tak sempat membebek dia siap. Okay. Siap sambung? Okay, so saya nak tunjuk. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Ni, 5 minit saya membebel. Dia dah comel. So next. Ha. Korang letak jangan lupa pula letak butter white pula butter fly whisk macam saya tadi. Okay, next. Dengar dia cakap apa. Tutup without measuring cup. Ini kita keluarkan. Lepas tu dia kata apa? Okay, turn speed. Ikut sahaja. Okay, sambil-sambil tu kita masukkan gula tadi. Satu sudu at one time. Dia kata one scoop at one time. Jangan look crump dulu. Satu-satu, right? Ni, part ni. Kalau kita buat, kalau pakai apa, tak kisah lah kalau kita pakai whisk. Hand whisk ke ataupun yang jenis stand mixer ke, confirm dia akan berterbangan. Confirm. Saya dulu berniaga, saya buka bakery. Saya berniaga 40 watt. Saya tahu macam mana mess dia. Sebab tu kat rumah saya tak buat. Saya malas nak sambung cerita tadi. Saya ni dah rumah dengan orang campur dengan ibu saya yang dah tua. Dah 75-76 tahun. Saya kena masak banyak. Saya minta doa, bagilah saya ada masa. Saya ada masa. Saya tak tahu tutup macam mana husband belikan benda ni. Saya pun macam nak pesan, kenapa tak payah pandai masak ke? Pandai masak, kenapa nak kena beli benda kecil ni, mana buat? Nak masak 6-7 orang kan? So itu saya punya pandangan pertama lah. Sebelum once dah sampai, bila saya tengok, macam best pula. Dalam ni lah saya blender. Dalam ni lah saya buka blender dulu. Dalam ni lah saya kupas bawang. Dalam ni lah saya chopping bawang. Dalam ni lah saya tumis bawang. Dalam ni lah saya masak nasi. Dalam ni. Masak nasi kat sini best pula tu. Air kanji jatuh, nasi tak starchy. Very nice. Low GI. Sehat.
Siapa yang kenal saya tahu lah saya ni semua makan makanan yang sihat je. Lepas tu apa lagi? Dia boleh tumis kan? Dia boleh buat steam egg. Ada resepi steam egg kat sini yang sedap gila. Minggu lepas saya try Chawan Mushi, Japanese punya apa? Resepi. Memang sedap sangat. Memang satu family makan habis. Padahal kalau saya buat dulu resepi tak ngam memang so-so je lah. Tak habis pun. Kata boleh masak kan? Alright, okay. So yang ni dia kita kira, kalau nak kirakan saya kat rumah ni, saya ada blender, saya ada pressure cooker, saya ada juicer, saya ada steamer, saya ada dehydrator. Dehydrator tu nak dehydrate buah. Saya ada macam-macam pun kat dalam tu. Macam-macam je. Macam-macam ada siapa tak tempat. Terus saya macam tak confidence husband saya boleh bagi hadiah ni kat saya sebab dia tahu saya suka membeli tapi tak tahu lah pakai berapa kali simpan. Sekarang ni dah seminggu lebih saya pakai. Dapur saya baru pakai sekali je. Sebab buat goreng pisang kat mak saya. Deep fried tak boleh buat apa. Okay. So, kenapa saya nak tolak teknologi? Walaupun saya pandai masak, memudahkan saya tak payah basuh. And the best part is, yang ni paling husband saya, anak-anak saya suka. Dia basuh sendiri. Dia pre-clean sendiri. Berminyak macam mana pun, sticky macam mana pun, kadang-kadang tak bawa browning sikit, hari tu buat kaya browning sikit pun, dia letak air setengah, sunlight sikit, masuk dalam ni, 8 minit, settle. Jadi benda tu yang buat saya rasa, oh kenapalah aku tak minta dari awal-awal daripada husband benda ni, kan? Memang orang memudahkan. So pagi-pagi, macam tadi pagi, saya kurang sihat. Tak sihat, sakit, migrain tu semua. Saya turun bawah, dia cakap anak saya, Dahlia, can you help me buat air tertarik? Dan beritahu ke husband saya, tolong set. Buat bubur, ikut je. Jangan risau. Husband saya tak pernah masak. Ikut je. Jangan tinggi-tinggi. Ikut je. So dia pun ikut. Alhamdulillah. Dia tolong surfkan breakfast kat saya. Jarang-jarang berlaku. Saya tak nampak ni. Right? Okay. So, ni duduk berapa minit? Baru tanya berapa minit. Wow. Okay, sat-sat dulu senyap. Okay, see? Dia shiny, buku tu ketak dengan aku. Dia shining cantik. Okay, dia tak terbalik tau. Sayang sana. Okay. So, kita tengok next. Apa dia? Baru kan letak pun pelan. Kak Kuni tadi letak macam tu. Eh, sayang. Okay, next. Dia kata apa? Kita nak sambung. Kita nak letak apa? Cornflour apa semua tu. Tepung jagung tu yang bagi apa? Dia macam marshmallow ni dekat dalam tu. Kalau pavlova ni dia kena macam marshmallow tu kat dalam dengan dia punya bakar tu. Orang tak bakar sampai zap 180 tak. Dia antara 130 berasal 1.5 jam sampai 2 jam macam tu. Saya selalu 120 100 je. Sejam saya akan turunkan sikit. Supaya dia punya marshmallow dalam tu tak hilang. Kalau kita bagi terkejut, dia terus 180, dia jadi hollow dalam tu. Lepas tu dia jadi crispy kat luar. Tak sedap lah. Okay, so kita tengok next dia beritahu. Siapa tak tadi buat pavlova? Dia beritahu, dia habak. Okay. Dalam dia habak pun tadi lupa hubung. Okay. Masukkan. Ini asam vanila. Ini cuka. Memang dia dah tulis dah. Kalau untuk kita buat saja, ikut saja. Okay. So sini dia bersepa-sepa, saya tak boleh tengok.
dah bunyi, tuan-tuan dan puan-puan, pavlova anda sudah siap, sudah baik. Okay. Alright. Dia berkilat tau, berkilat. Cantik. So, ini saya nak tunjuk cara piping lah, tapi saya tunjuk satu je lah, tak tunjuk satu tray. Kau nak lama tak kuih? Buat banyak-banyak kan kuih? So nanti bila you all buat ni, bagi kat husband, kat anak-anak, dia punya tahap ni cara tahap restoran makan ni. Mesti anak-anak rasa tu, wow mami, wow mama, hebatnya kamu. Okay, kuih tak perlu nak tunjuk kat sini. So ini packing bag dah habis lah. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Nampak tak tak? Nampak. Okay. So saya buat kecil-kecil, saya tak buat besar sekali. Saya buat kecil-kecil je. Macam bike size, bukan bike size lah, kira macam besar-besar ni je. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau tak ada piping, Allah, ni meletup mana? Okay, dalam ni kita pipe sikit. Okay. Nampak aku tak kan? Tak puas hati. Sikit. Tunjuk juga. Gigi ni. Okay. Menggeletor. Alright. Okay. So, saya tunjuk contoh dua sajalah ya. Okay. Untuk whipped cream, saya tak tunjuklah kat sini sebab apa? Saya ada satu bowl je. Kalau ada dua bowl, senang sikit. Sebab tu korang kena refer friend ambil second bowl. Saya pun kena refer nak juga second bowl. Untuk whipped cream, dalam ni pun you boleh search saja whipped cream. Masuk je whipped cream. Tadi saya buat 2 minit je. 2 minit saya baru tutup. Tak whipped cream balance saya dapat ais. Ting-ting-ting dia bunyi dah. So nanti kita bubur dalam piping bag. And then kita deco atas tu. As for now, kita akan habiskan piping ni dan kita akan bakar ni 1.5 jam. Okay. So, itu sajalah kot. Over to Shahira lepas ni. Okay, thanks Chef Elin. The arts of cooking buat pavlova. Okay, sekarang kita pergi pada Chef Shahira untuk buat butter cake. Okay, go. Assalamualaikum, dengar? Dengar tak? Okay, Assalamualaikum dan selamat petang. Saya Shahira. So, boleh panggil Shira. So, tadi saya nak buat butter cake. Okay, memang sesuai sangatlah. Sebab butter cake klasik ni sesuai diminum pada waktu petang. Lepas tu kita sediakan teh O, kopi O ke, memang ngam. Memang combination sangat menarik lah. Okay. So, saya buat butter cake ni, saya sampai jual tau butter cake ni setiap minggu. Hari ni je saya tak jual sebab saya nak buat demo kan, jadi saya tak sempat nak buat jualan kit saya. So, kita mulakan. Kita punya cutting kali ni. Okay, so first saya masukkan gula. Gula ni gula kasar. So resepi butter cake ni sebenarnya ada dalam cookie dough juga. Tapi saya guna manual. So bezanya cookie dough dengan saya ialah dari segi gula. Okay, kalau kita buat cake selalunya guna caster sugar lah. Tapi cake saya ni saya masukkan gula kasar sahaja. Okay, gula biasa lah, maksud saya gula kasar. Lepas tu saya blendkan dia selama 10 saat dan dalam 10 speed untuk menjadikan dia seperti icing sugar lah. Okay. Okay, lepas kita tengok. Okay, 10 saat. Okay. Berasap. Okay. Jadi saya buat gula caster ni supaya dia lagi
kita rasa lagi lembut, lagi gula tu sebati dengan kek resep inilah. Okay. So boleh tengok kat sini, dia terus jadi icing sugar. Kalau kalau korang nak beli gula, saya niaga saya cek harga lah kan. Jadi kalau caster sugar tu, kalau kita nak beli pun dalam RM3 lebih. Itu dah kos lah, saya bukannya. Kita lebih macam banyak cakap Thermomix dapat menjimatkan lagi duit kita. Lagi saya niaga, lagi saya dapat menjimatkan kos lah. Kos untuk kita buat kek. So daripada gula kasar tu dalam RM2 lebih, saya terus jadi icing sugar. Senang saja. So lepas tu kita masukkan butter. Butter ni selalu saya kalau saya niaga saya guna Anchor saja. Tapi hari ni saya guna CSC butter. CSC butter ni lagi wangi kalau kita buat kek butter lah. Okay. Ada orang buat kek butter, dia cakap kek butter, dua butter. Tapi ada orang mix dengan margarine. So beza ni kalau kita nak kek butter kita sedap, kita guna pure butter. Saya memang guna pure butter, tak guna mix dengan margarine ke ataupun setengah margarine campur pure ke apa ke, tak ada. Saya memang guna 100% pure butter. So kita masukkan pure butter tadi, satu blok. Kita buat 10 second dengan speed 6. Letak ni lah tadi, sekejap saya buat lagi sekali sebab saya nak letak whisk dia tak ni. Saya lambat sikit keluarkan butter saya. So hasilnya kita boleh tengok daripada satu blok butter tentu menjadi seperti ini. Okay, dia hancur, dia maksudnya dia jadi butter lah ni. Okay, so kita scrapkan dia. Saya mengaku lah, saya dulu nak katakan buat kek memang tak pernah sebenarnya. Rumah saya dulu saya memang tak pernah ada oven sebenarnya. Saya memang mengaku betul-betul saya tak ada oven. Sebab yelah nak apa ni. Kalau nak buat kek ni, kita kena ada mesin pengisar pun saya tak ada. Saya ada dapur je, masak-masak je. Tapi dengan Thermomix ni, beli satu saja dengan satu bowl ni, masak boleh, buat kek boleh, buat roti macam kat Queenie boleh, buat ice cream boleh, buat apa lagi buat air boleh. So semua boleh. Tak payah nak beli macam-macam alat untuk kita penuhkan atas kabinet dan gunalah. Sebab kadang-kadang ni kalau kita ada macam-macam alat tak muat kan, kita tak ada lari lagi lah, kita tak kuat. So dengan satu mesin saja Thermomix ni boleh buat semua benda dan jimatkan ruang. Ni dalam kitchen saya memang ada oven dengan Thermomix saya. Ada Thermomix saya tak situ. Saya punya rice cooker pun saya dah simpan. Sebab macam tadi lah Kak Sadie cakap, dia suka masak nasi guna basket kan. Basket pun lagi elok guna sebab yelah GI low. Jadi nasi, air kanji kita semua jatuh ke bawah. Tak ada macam serap dalam beras kita. Kita makan beras yang sihat lah. Okay. Sambung lagi. Yang ini saya dah masukkan butter tadi. Sekarang saya masukkan, saya start dengan 2 minit. Lepas tu speed dia 4. Sebab butterfly whisk ni tak boleh lebih daripada 4 second, 4 speed dia 4 lah. Nanti tak jumpa whisk tu. Lagi-lagi kalau buat turbo ke apa atau speed 10 ke 9, whisk awak hilang. Tiba-tiba hilang dah whisk tu. Jadi speed whisk ni ada seeloknya 4 dan ke bawah lah. 3.5 atau 4 lah. Okay. So dalam 2 minit ni, seminit yang terakhir, saya akan masukkan telur, susu dan juga esen vanila 1 sumbu teh. Okay. So sekejap. Dah kabut lah. Okay, 2 minit. Sekejapnya, 2 minit. Okay, so kita buat tadi berapa? Bantu tadi dah okay, dah ketat. Kita buat 4. Dah ada. So, saya nak cakap lah. Saya mula start niaga ni sebenarnya. Saya tak nak niat pun nak niaga.
sebabkan saya bagi jiran saya rasa sakit bahasa. Saya duduk rumah bertiga je dengan suami dan anak. Lepas tu, bila perempuan ni saya tukar lah bagi jiran. Lepas tu jiran saya rasa sedap. Dia kata rasa macam premium sakit bahasa saya ni. Dan dia kata satu bed dekat jiran nak minta buat lagi apa dia semua saya jual. Saya pun okey lah, saya jual. Saya duduk kat apartment. So saya jual kat dalam bisnes. Saya buat lima saja tiba-tiba orang nak order. Setiap minggu orang buat tanya, kata tak sakit bahasa, kata tak sakit bahasa. Saya okey, boleh jual kek ni macam tu. So, daripada saya jual kat department saya pergi jual dekat kawasan rumah mak saya kat Andalas lah. Dan kek saya pernah sampai ke Seremban, saya post kek saya. Saya balut dia kata takut otak semua. Saya sampai jual ke Seremban kek batu saya. Okay, dah lagi satu minit, kita masukkan telur. Susu. So saya pun tak menjual kek. So setiap hari saya boleh buat kotak kecil. Kotak kecil ni saya jual RM10 saja. Saya jual RM10 saja. Saya boleh buat ni dalam 20 kotak, 25 kotak satu hari. Okay, bayangkan satu hari saya RM10, saya dapat RM250 atau RM200 satu hari. Besoknya saya meniaga lagi. 20 ataupun 25 kotak lah saya dah minum order. Treatment, saya boleh bayar dah installment to moment saya. Saya boleh bayar installment to moment saya. Sebelum ni memang nak beli to moment ni, suami tak approve. Sebab dia takut saya tak guna. Yelah, saya ada air fryer, saya ada apa pressure cooker dah kasi mak saya lah. Saya baru je beli 2 minggu sebelum saya beli Thermomix, saya dah beli pressure cooker. Lepas tu saya dah bagi mak saya sebab tak nak banyak sangat kitchen appliance dekat dapur. Lepas tu suami saya memang tak bagi beli lah sebab beli ni pun mahal RM1,000. Saya cakap okey tak apa kalau tak bagi, kalau saya tak guna, marahlah saya kan sebab saya tak guna. Tapi kalau sekarang ni dia dah berubah hati, dia lagi support dengan bisnes saya sebab dia lah saya buat duit kan. Lagi pun setiap macam saya cakap tadi lah, saya hanya seminggu aja saya boleh bayar Thermomix saya ni. Lagi 3 minggu tu saya boleh dapat hasil. Tapi saya jual kek butter je. Kalau saya jual macam-macam kek pisang, ada juga orang yang boleh lain kan. Tapi masalahnya saya kerja hari biasa, jadi saya tak sempat nak buat macam-macam. Okay. So kita dah scrapkan dia. Alihkan semua-semua. Okay. Lepas tu kita masukkan. Tak boleh masukkan. Okay, satu minit lagi. Kita masukkan tepung. Okay, tepung ni Thermomix ni memang menjimatkan duit lah. Okay, kalau kita buat sendiri kita tak payahlah. Kalau rajin boleh je sebab dia senang je. Dalam masa 10 second, ni sebenarnya tepung biasa, campur baking powder, campur garam sikit, satu sudu atau setengah sudu teaspoon. Saya masukkan dalam mesin ni, saya tubuhkan dia dalam 10 second. 10 second tu. Dan jadilah self-rising flour. Kau nak beli self-rising flour ni? Brand Blue Key dekat Speedmart pun dah RM3. Berapa sen? RM3. 70 sen dah silap saya. Tapi dekat kita beli tepung biasa ni bau. Lebih-lebih kan? Saya ada duit. Tapi saya guna, kalau nak, saya dah try macam-macam tepung lah. Okay, saya dah try macam tepung. Tepung yang paling saya suka tepung Prima lah. Yang Prima Singapura tu. Sebab bila buat butter cake ni, dia lagi soft. Sangat-sangat ringan tekstur. Okay, so tadi 1 minit, kita speed dia 1. Okay, speed dia 1. Okay, kita masukkan tepung. Sebenarnya Thermomix ni dia memang mahal tapi dia multifunction lah. Macam-macam boleh buat. Kita boleh jimatkan bahan kos kita. Kalau kita nak niaga kan, kita boleh jimatkan bahan kos kita. Tak ada ni kita nak beli semua barang kita ni siap-siap. Kita pun saya boleh buat. Macam tadi saya cakap, caster sugar pun kita boleh buat. Gula kasar tu,
2 second pergi speed 9. Jadilah caster sugar. Senang je. Tak payah nak buat lah, tak ada caster sugar. Tak boleh buat lah. Tak perlu. So kalau macam cake ni, kalau korang tak ada gula kasar, korang boleh boleh caster sugar. Tak apa, buat je. Lepas tu tadi, gula tu pergi je speed 10. Jadi IC sugar. Okay. So, saya masukkan tepung tadi. Kita bagi dia kacau adunan ni. Okay. Kita scrapkan dia lagi. Buat lagi 30 second. Kasih dia kacau lagi dengan 1.5. Okay. Kita bagi dia adunan ni sebagilah supaya tak ada tepung yang tertinggal kat dalam ni. Okay, sebenarnya tu saja. Senang kan? Macam mana saya boleh buat 25 ataupun 20 kotak kek batu. Satu adunan ni saya buat 4 yang adunan kecil tadi. Saya boleh dapat 4 adunan kecil, kotak kecil tadi. Saya jual RM10 je sebab saya jumpa suka-suka sebenarnya sebab orang request kan. Lepas tu tiap-tiap minggu, saya tak pernah pun di order sebenarnya. Tiap-tiap minggu ada je. Orang akan PM saya, ada kek tak? Ada kek tak? Hari biasa pun orang akan cakap ada kek tak? So, memang sedap kek. Okay, guna. Agaknya guna mesin termometer, dia kacau dengan rata. Sebab tu dia rasa sedap. Okay. Sekarang kita buat sini. Ta-da! Dah siap. Okay, ada sikit tu. Kita boleh kacau lah. Dia ni kat atas ni. Okay, ni. Korang nampak tak? Sorry, jap nampak tak ni? Nampak tak? Nampak kan? Okay, butterfly whisk ni. Kan dia ada kat sini kan? Takkan kita nak korek kan? Okay, so lepas korang dah pindahkan semua butter ni, adunan ni, ke dalam acuan. So dah pindah ke dalam acuan. Letak balik butterfly whisk ni. Kita letak balik butterfly whisk ni. Kita letak speed 3.5 dalam 4 atau 5 second. Nanti segala adunan yang dekat butterfly whisk ni dia akan keluar dan akan pergi ke bowl kita. Kita scrap lagi. Jangan bazir. Kita jangan bazir. Sayang ni sebab ni boleh guna lagi kan. So saya apa lagi saya cakap. Okay, saya suka lagi termomix. Ni saya dah bakar sendiri. Saya dah siap bakar semua. So ni butter cake saya. Saya dah siap potong dan saya dah bakar butter cake saya. Kalau korang boleh tengok kat sini betapa softnya. Okay, betapa softnya cake butter ni. Memang atas dia golden. Lepas tu dalam dia memang sangat ringan, tak padat, berlemak. Cukup berlemak semua. Okay, macam tadi saya pernah cakap, butter tu, butter tadi saya guna CSC. Kalau korang guna satu butter, macam kat kini cakap lah, tak payah tambah garam. Tapi kalau korang guna asam terbata, kena tambah sedikit garam lah untuk ada rasa masing-masing manis itu. Okay, so apa lagi ya? Okay, saya lagi suka Thermomix ni. Semalam saya buat teh tarik. Korang tahu tak teh tarik ni, kalau dia buat, dia ada suhu kan? Okay, memanglah kita ada penapis air. Penapis air kita ada panas, sejuk, biasa. Tapi suhu panas tu, kita tak tahu berapa darjah Celsius untuk kita dapatkan suhu yang cantik. Kita buat kopi, kita buat teh, atau nak buat susu anak. Susu anak tu 30 darjah Celsius. So kalau saya nak buat teh, saya buat dalam 70. Dia akan brew teh tu dengan suhu suhu dia yang sesuai dalam 75 darjah Celsius. Dan kalau kopi dalam 95 darjah Celsius. So semalam saya buat teh, hari jadi mak saya. Saya bawa teh, lemonade, tak payah cakap lah adik-adik saya. Semua cakap sedap. Lemonade pun sebenarnya 5 saat dia korang boleh buat, korang boleh jual. Dalam Thermomix ni, macam-macam boleh jual. Kalau korang rasa macam alah mahal lah nak bayar RM291.60. Kalau korang suri rumah tapi teringin nak pakai, korang boleh je duduk rumah tu kan, jaga-jaga anak tu sambil-sambil tu buat kek. Tak, saya buat kek ni dalam masa
Berapa minit saja. Dah siap ni terus bakar je. Dah bakar tu kita boleh mainkan. Kalau masak lagi lah. Masak, saya tinggalkan je. Biar ada kacau sini. Kita pergi selesaikan nak mandikan anak ke, nak solat ke, nak mandi ke. Semua boleh, tak ada masalah. Okay, so kalau macam saya pernah paling suka ialah mie kari, resepi Kak Queenie. Resepi Kak Queenie ni, dia memang suka pakai layer. Okay, so dia pakai layer mie, apa ni, kuah kari kat bawah, lepas tu atas ni mie, telur dengan sayur semua. Lepas tu kau tinggalkan je dia. Tahu-tahu siap dah masak, nak makan saja. Senang. Okay, so dekat sini itu sajalah saya punya resepi dan juga video saya hari ini. Terima kasih kepada semua yang menonton. Saya paskan kepada Nang. Okay, Assalamualaikum. Okay, Waalaikumsalam. Alright, itu dia sharing daripada Chef Syahira kita. Okay, siap bagi tips lagi macam mana nak berniaga. Okay, dah boleh buat, dah boleh berniaga kek dah lepas ni. Okay, so you all semua dah tengok empat-empat chef kita. Dia dah tunjuk masing-masing punya skill, macam mana nak buat pavlova, macam mana Queen boleh buat macam bakery kat rumah dia, roti berbagai-bagai jenis dengan satu dough je. Okay, Afika buat benda yang asis nafsu nak sebut profit sajalah, so dia profitable. Okay, you boleh buat, you boleh berniaga juga dengan produk you. Okay, so let's talk about money. Sekarang kita tengok semua benefit, semua kita dah tahu dah Thermomix ni best. Okay, so berapa harga dia? Okay, selalu bawa harga ni kaum-kaum husband yang akan head attack sekejap kan, sebab dia terkejut dengan harga kan. Okay, tak apa, kita bagi dia terkejut 2 saat je. Yes. Alright, so now harga dia, yes, harga dia Thermomix ni RM6,988. Okay, RM2 lagi nak RM7,000. Okay, RM2 tu keep the change lah, RM7,000 je kita cakap. Okay, tapi RM7,000 sekarang kita ada boleh buat Installment pakai credit card atau debit card sekarang. So kalau kita pakai credit card, 24 month zero interest, okay, tak ada interest. So monthly is RM291. Okay, the third option payment yang paling digemari ramai ialah debit card, maksudnya saving account. Sebab ramai kita, especially golongan wanita yang tak bekerja kat rumah, tak ada payslip, betul? Dia tak ada credit card kan? So now pun tak ada credit card juga kan? Jadi bila company buat option number 3, iaitu boleh tolak saving account, tapi kena ada deposit RM2,988, genapkan RM3,000 juga. Okay, so sekarang ni bila dah ada deposit, monthly installment tu RM222 je. Okay, 18 bulan kita boleh buat. So kita boleh cakap kat husband, you tolong bayarkan RM3,000 untuk deposit. Okay, RM222 tu kita boleh cari sendiri. Okay, kita berniaga macam Chef Syahira tadi. Okay, kita buat kek, kita jadi macam Queen, kita buat roti, kita jual RM222 tu affordable, kita boleh dapatkan untuk bayar installment ni 18 bulan. Okay, so sekarang ni tak ada masalah dah you all untuk pakai Thermomix ni sendiri. Okay, alright, so now lepas kita dah tahu harga, you all semua nak beli kan? Mesti suka sangat beli kan? Alright, apa yang korang dapat bila RM7,000 bayar RM6,988? Okay, you all akan dapat the whole package of this. Terang sangat pula. Okay, semua package accessories. Okay, sorry, semua dapat accessories kat sini. And then you all akan dapat VIP cooking classes macam hari ni. Okay, setiap minggu hari Sabtu kita ada 2, pagi dengan petang. Okay, English dengan Malay cooking show. Kat dalam cooking show macam hari ni, banyak tips yang kita dapat secara percuma je, ilmu yang kita dapat daripada senior-senior yang dah lama pakai Thermomix ni. Okay, itu yang sangat mahal sebenarnya, itu yang berharga. Alright, and then free delivery. Yang ni paling best, you all akan dapat selain daripada 71,000 resepi dalam Cookido ni, dah built in dalam Cookido, kita ada online resepi community lagi. This one local dish, okay, Malaysia punya online resepi community, ada berbelas-belas ribu. Lagi satu, kita ada Telegram resepi Team Dynamics, okay. Dalam tu dah macam library lah, library of manual resepi, okay. Jadi dalam berat 20-puluh ribu ni, tak larat kita nak masak semua, betul tak? Korang akan jadi rambang mata nanti, okay? Alright, so now free unboxing service. Okay, untuk sebab MCO sekarang ni, kebanyakan advisor kita tak nak turun padang lagi, kita faham, okay? Jadi kita ada online, kita boleh buat video call, kita boleh ada, boleh tengok link, okay? Link video dari YouTube untuk unboxing. And then kita, you dapat apa? Personal advisor support, okay? Dalam group Dynamics, kita ada lebih 500 advisor dalam Telegram tu. Jadi bila you all tak faham apa-apa, boleh tanya. One of us akan tolong assist, okay? You won't be alone, jangan risau. Kita ada support group system yang sangat kuat, okay? Team Dynamics, ingat tu. Okay, and then kalau beli mesin ni, kita ada 2 years warranty plus 3 months, okay? Plus 3 months tu sebab sampai hujung period ni je, tak silap enam, okay?
Alright, so for 7, 6, 9, 8, 8, you all dapat semua benda ni. Okay. Alright, sekarang ni untuk yang dah ada Thermomix. Okay, congratulations. You all semua dah ada customer yang dah ada Thermomix. Okay, kita nak you all join kita as advisor. Kenapa? Kenapa kita nak join as advisor? Kenapa kita nak ajak korang untuk jual juga Thermomix ni? Sebab kita masak hari-hari. Why not kita tukarkan hobi memasak kita tu dengan something yang boleh menjana pendapatan korang. Okay? Selain daripada nak buat roti macam Queen ke macam Syaira tadi pun boleh. Tapi kalau you all jadi Thermomix advisor, you all akan earn commission yang sangat lumayan. Trust me, memang sangat-sangat banyak commission dalam Thermomix. Alright, so kita tukarkan kita punya hobi tu, kita jadi jana pendapatan. Jadi sesi memasak kita jadi sesi buat duit. Siapa nak sesi buat duit? Mesti kita semua nak kan? Okay, kita ada flexible hour. Maksudnya tak ada terikat dengan masa tertentu. So korang boleh upload. Bila buat breakfast, buat dengan Thermomix, korang upload dalam social media. Buat lunch, kita upload. Buat dinner, kita upload. So ini itu salah satu cara marketing. Okay, free marketing je. Jadi secara tak langsung, korang dapat side income. Okay, so dia punya konsep is senang je. Macam more people see, more people buy. Okay, so start daripada hari ni, yang mana yang dah beli Thermomix, you start promote diri sendiri untuk jadi advisor Thermomix. Okay, join kita Team Dynamics. Ingat sekali lagi. Okay, so sekarang ada orang tanya, siapa yang kita nak, siapa yang kita nak promote? Tak ada kawan lah, tak ada social media kita tak ramai followers kan? Itu bukan reason dia untuk nak buat benda ni, okay? Sebab kita boleh attack targeted market kita yang paling dekat ialah jiran-jiran kita. Okay, ataupun dalam WhatsApp group kita tu kita panggil close circle of friends. Okay, macam jiran. Bila tengok jiran sebelah kita, asyik Foodpanda datang hantar, breakfast hantar, ting-ting selalu kan. Macam jiran depan rumah nak macam tu tiap-tiap hari. Kita tahu dah breakfast ada Foodpanda. Lunch ada warna hijau pula kan. Malam warna merah pula dalam move kot eh. So macam hari-hari dia beli makanan. Okay, cost dia mesti lebih daripada harga Thermomix ni kalau monthly installment RM222 tadi kalau kita buat deposit kan. Jadi memang berbaloi kalau kita nak approach orang macam ni. Tapi jangan terus tingtong rumah dia suruh beli, okay. You buat soft sell. You buat cake, you hantar kat dia. You buat roti, you hantar kat dia kan. Kita ambil hati dengan cara ambil jaga perut dia orang, okay. So korang boleh buat networking kat situ. Alright, so siapa lagi golongan yang family with children? You all tengok kawan-kawan kat Facebook yang mana mak-mak yang bekerja ataupun tak bekerja tapi ada family, anak ramai. Bas diorang cakap sebab mesin ni boleh jimatkan masa dengan tenaga. Okay. Lagi satu, golongan yang suka masak. Okay, yang suka sangat masak. Sekejap upload gambar. Sekejap upload gambar masak kan. Korang approach dia tapi jangan cakap benda mesin ni akan downgrade sikit. No, it's a wrong idea. Dengan Thermomix ni, korang akan upgrade lagi skill memasak tu. Macam Chef Haley cakap tadi kan, dia suka masak tapi bila dengan Thermomix, dia enhance lagi dia punya cooking skill. Sebab dekat dalam Thermomix ni, cookie dough, dia ada level of difficulty. Okay, from easy, medium to advanced. Okay, so kalau rendang, kalau korang tengok situ, beef, rendang daging, dia jatuh dalam kategori medium. Bukannya easy tau. Easy. Medium is easy. Sorry. Okay, beef rendang tu easy. Okay, dia cabar rasa kan buat rendang easy. With Thermomix, it's easy. Okay, kalau dalam kategori medium, kita ada beef stroganoff. Itu memang Russian punya menu. Okay, so ni Oksana, I suka pun. And kita ada beef Wellington. Kita ada Moroccan beef stew. Itu semua masuk kategori medium ataupun advanced. Jadi dengan Thermomix, korang boleh pergi to a higher level of cooking skill. Okay, so untuk golongan yang tak suka masak, lagilah kena promote. Sebab you all boleh start jadi pro dengan ada Thermomix. Masak semua jenis masakan. Okay, so sekarang ni kita akan nak akan unmute kat sini. Sebab nak dengar siapa yang suka Thermomix. You all akan cakap siapa yang cakap Thermomix best. Okay, now unmute. Nang nak dengar. Best. Okay, betul best kan? Okay. Alright, good. Okay, so now siapa yang tak beli lagi, tolonglah contact advisor yang ajak korang masuk join cookie demo ni, okay? Sebab korang akan menyesal. Serius korang akan menyesal. Kalau tak beli sekarang, okay? Kita grab sekarang opportunity ni untuk ada Thermomix. Alright. Okay, so kita end our session dengan tunjukkan semua makanan dari chef-chef kita tadi. Now we can say goodbye, okay?
kita start dengan Chef Afika. Chef Afika kena leave, dia ada hal sikit. So kita go terus ke Kak Queen, okay? Okay. Okay. Tadi dah nampak kan? Pelbagai jenis roti. Tada, ada red bean, ada sausage, ni ada yang ni. Okay, and then yang ni. Okay. So, nak tunjukkan you all, nanti kata saya beli kat bakery kan? Bau buat tau. Okay, I nak tunjuk dia punya texture tu. Sekejap. Wah, lembutnya. Okay. Sedap. Bismillahirrahmanirrahim. Sedapnya. Sedap. Okay. Chef Ellie now. Hey, anak live vlog. Okay, ini pavlovanya. Wow. Rasa-rasa kalau dekat kedai berapa ringgit? Harga yang tak mampu saya beli selalunya. Yeah. And this is possible kalau you beli Thermomix. Yes, okay. Thank you, Chef Ellie. Okay, next last one. Shahira dengan butter cake. Butter cake klasik, cake kampung tapi rasa dia marvellous. Kalau tak percaya, beli Thermomix dan buatlah sendiri. Oh, tadi saya lupa sebelum tu saya nak cakap open 170 darjah Celsius dalam masa 30 minit. Lepas tu kalau korang nak bake, lebih elok beli Thermomix oven ni lah. Sebab kadang-kadang kita tak apa, apa ni, oven ni suhu dia kadang-kadang dia betul tak betul. So kita beli Thermomix oven ni, okay? So jangan lupa beli Thermomix. Alright, thank you. Thanks semua sudi join. Thank you, bye-bye. Alright, bye-bye. Go. Ayo tinggi.